Israel. Sana. Tinky Winky Dipsy Lala Toh Penny Tabby Bodohnya aku. Aku pun dah lemau. Last game mana ni? Lemau dah. Sehari dah main. Kini. Sehari main. Sehari bodoh aku nak push aku punya ni. Rank ni. Hey, balik buku kalah. Ha? Over. Daripada pagi. Daripada pagi bodoh. Dari pagi naik alien. Haa. Tak minta kalah biar PG drop. Babi yang kau. Dah ingin connect. Kirby. Kalah lupa step. Hai mam. Bapa dia headshot terus. Bodoh gila. Bi bi bi. Patut 3 orang tembak aku, aku tak mati-mati. Yang kau pun tu apa? Lama gila. Aku pun tembak dorang tak mati-mati. Apa orang tu sampai 2 orang reload. Kau bayangkan. Tak mati-mati. Tu aku tengok orang radar. Pergi mampoi. Bye. Kalau tempat tu tak boleh gerak mana-mana. Ah lemau, ya. Dah lemau. Lemau teruk. Amiro tengah fresh sedap ada. Orang low eh. Wuih, bapak power sial dia orang eh. Kami A, kami A. Kepala otak dia. Hah. Mana nak naik? Makan kau, headshot dia. Duduk. Uyuh. Boleh crack tu? Boleh clutch kalau kau biar planter. Kau bunuh dulu yang datang depan kau. Marah. Free to 50 please. Cuma beli tapi tak nak bagi. Hey, sini je. Hey, macam mana? Sini. Duduk. Free sikit, okay dah. Power gila aku pakai pistol. Pahal ni. Dia gila mahu lagi power apa? Apa kata kita tolong dia orang? Taya. Long ada tau, One tunnel lo. Long kau ada Oji? What the fuck ni? Kau tak tengok eh? What the fuck? Kau tengok mana dia tu? Aku tengok depan, kau tengok lah long. Kau kena cakap lah long tu ada. Mana aku tahu? Aku tengok kau boleh tengok long. Aku tak pernah. Masih-masih dah lemau kan? Dah tak boleh berfikir lah.
Aduh, biji. Buat lawak lah. Aku ingat kau yang tu kau boleh tengok long. Memang aku boleh tengok long, tapi aku nak kena pusing banyak kali. Oh. Sebab kau tak boleh tengok toilet ni, aku boleh. Apa dia mau? Takkan tu kata tak mati. Flashback. Ya, aku tak lupai tu. Tak lupai tu. Long clear. Throwing flashback. Ah, main dengan aku kat sini je. Kau main belakang kanan. Main belakang kanan. Screw bus. Tak main belakang kanan. Ah, tengok connector. Ada seorang. Aku pergi lagi kat long. Biar. Aku asal tak nak diri doh. Patah balik je. Orang ada kat water je. Dekat situ shot. Laying down smoke. Diorang dekat B area ni. Ah, seorang dekat ni, dekat water. Hey, she like. Dekat shot. Alah lari. Water shot. Tengok connector je, cik, tengok connector je. Ah. Dah tidur ni. Tu duit banyak tau. Drop G. Dah ada AK. Oi. Oi. Laying down smoke. Flashback. Smoke. Throwing smoke. Throwing a grenade. Tak mati babi, tak kena. Eji. Dekat ni, dekat situ lah belon tu. Flashback. Eh, water ada tu. Water ada tau. One long. Deploying flashback. One toilet, one long. Long open. Counter terrorists win. Ah. You want AK, BBC? AK, BBC. Ah, sure. Eh, drop me. Lost. Push me. Throwing flashbang. Be rush, I think. Yeah, be rush, my head. Behind the box, two. One more. Top left. Ada tech knife weh, ambil kan untuk aku. Eh, nak tech knife. Bro, don't boost so early. Don't boost so early, man. Go shot first, then boost after that. Boost. Alakah, Virat? Kau dah ada tech knife belum? Dah. Virat?
Dah, dah ada, dah ada. Oh. It's either, yeah. You smoke shot first, smoke shot for me. Okay. Boost here. Grenade out. Throwing flashbang. Ah. Woi, tak mati tu. Tak dapat kill, what the fuck? Wah, malu tak dapat kill. Kopi. Tak dapat kill malu. Aku dah mati. Lama menghantar tu. Aku siap tank depan tu lagi. Tahu tak apa. Kecoh siap tu. Weh, dah dekat set eh. Ada seorang kat B tau. Eh, kalau drone sini drone nampak. Last guy very low, minus 87. Kalau dia tak check kau, dia tak nampak. Oh, buat sini lah. Set. Surprise. Oh, tak ada. Space ke lima. Nyoreki. Yang kasih kalau macam ni nampak muncung. Kita macam ni. Dia tu belah kanan. Ha. Bapak kanan kau mam. Teruk macam tu. Dia dah tak betul lah aim tu. Siap asal saya tak mati tu tadi. I am so bad. Tak membunuh saya. Kau lah, aku siap boleh bunuh seorang tank dia lagi. Kau main tembak tak mati lagi. Tembak tak mati? Aduh. Ah, pergi ambil tank. Off lah. Kat mana? Kat fountain. Ah tu. Ah, dia safe. Dia tu, dia safe. Fuck ah. Ah, tak nak bagi. Tempat aku tag lah Jan. Ada seorang lo. Tu, fountain ada. Over tu. Eh, toilet dah masuk tau. Eh, toilet dah masuk. Dari connector ni. Ada. Aku dengar. Dia pergi long tau. Tag. Apa kat ni tau. Haa. Tempat tau. Eh, imam ada kat tak! Attack lagi kat situ. GG. Solo mengumpan di. Wuih, laju ke? Bawah kanan tau. Mam, bawah kanan seorang. Bawah kanan. Belakang kau ada orang. Ah tu, dia dah naik lah. Bi lah mam. Ha? Bi lah. Ya? F lah. Kat bawah ni ada ni. Cik tepi dinding. Main lagi benda tu. Mam. Ngantuk teruk dah ni mam. Si kau main A dengan dia je. Bawah, party kat bawah. Go. Really dude. My heart is like
What the fuck? Oi. Commander dah dia. Eh, hey, mana Haji? Eh, mam, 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 sini mam. Mam. Eh, hey, cepat. Kau nak gerak ke mana? Ke kiri ke kanan? Tak payah, tak payah. Aku nak jalan connector. Makan, semua jalan. Bodoh. Betul lah jadu ni. Tak, jap, jap, jap. Stay, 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 stay. Okay, stay, stay. Toilet, toilet. Toilet lah. Kanan sikit, eh? Kanan. Ah. Okay. I'm going B. I mean, I'm going A. Go. Apa kita stay, kita stay, kita stay. Kau tengok, kau tengok. Kau tengok apa jadi jari. Aku tengok tepi kau, jangan risau. Fire in the hole. Tak ada orang turun connector. Fuck. Aku tengok shot, aku tengok tu sana. Ha. Ha. Aku tengok tengok connector je. Tak ada orang pun. Bosan lah. Aduh, mana ni? Dia datang, jangan risau, dia datang. Kau nak ke kanan ke ke kiri? Ayah, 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 dia dah okey lah. Okey. Tapi jauh pergi A je. Orang AC datang rotate ni. Apa tinggi siap bus. Itu aku belum, aku dah diri je. Belum kan? Aku tak diri kan? Oh, lagi tinggi. Okey. Oh. Oh. Kita naik tempat lain pula, mam. Okay, so tempat lain. Kita tak kantoi. Kita akan back balik lah. Back tu, back tu. Back lah. Ha, dia orang keluar awal tu. Kau naik lah, kau naik lah. Throwing smoke. Pok ah, go, ah, pok go, pok go. Flashback. Dia keluar. Dah eh? Eh, aku jatuh. Oh, aku dah gerak. Pokimak siapa flash? Aku. Ah, makan lagi. Babi. Sorry, sorry. Oh, mana weh? Tak tahu. Oh, sini. Oh shit, there's one guy. Smoke. Mam, sini mam, mana kau? Mana? Musi mam. Dia baik keluar dengan musi ya, Zed. Deagle, deagle, deagle. Kita stack, kita stack atas kotak ni mam. Atas kotak ni ya, kita. Pak datang, kita datang B tengok. Ngai, ngai. Go, go, go! Laying down smoke. Deploying flashbang. Abi lah, mam. Smoke. Flashbang. Oh, grenade shot. Ah, makan ni. Throwing a grenade. Ay ay ay, karambas. Woo! One long. Mau datang macam suspend eh. Bodoh. One tak kena dia. One long. Oh, long one long. Oh shit. One toilet. Oi, oi, bantoi. Apa dia orang buat? Belakang kotak tu. Bukan ada. Oh, situ. Woo, lama deh. Incendiary.
Nice one. Makan. Masak lomak. Masak lomak lah. Masak salai. Bodoh, aku tahulah dia datang di situ. Simak. Jet. Go. Bos mana pula? Tembak. Tembak aku ke kau? Kau turun. Hei. Ayai, aku kena flash. Macam bahaya ni. Hey, G, connector je. Tau. Ah! Connector low. Throwing smoke. Imam bodoh lah, Mam. B, confirm B. No, tak, Mam. Ada, Mam. Kau sempat pasang. Dalam tunnel dekat ni. Awak. Kasih tunnel dekat ni. Lama belakang kawan. Gila bang, bisel. Gila dah. No, don't buy. Sebab aku dengar ada orang cakap balkoni. Tu aku ingat atas tu. Pak. Eh, G, aku dah tahu lagi. Tahu apa? Okay, ini kita sandbag. Aku nak... Tak ada kat tunnel tu, aku nak poke connector tu. Mampus je. Throwing flashbang, smoke. Allah, aku smoke. Aku kena flash. Grenade out. Tengok. Ada tu. Sial tu dia tak nak mati. Ada. Oi, tak mati. Dia dah low gila. Allah, assalamualaikum. Biar Haji, aku boleh nampak kan? Relax ke? Aku dah low. Connector in. Ah, mati kau pada muka. mati. Ya, itu yang bunuh aku dia. Datang lagi. Aku boleh connect. Aku nak pergi lari lah. Tak ada pistol lah. Flashback. Side. Woo! I mean... Connector. Kami send back. Tengok. Itu mouse pump tarik nama dia. Compensation. Bodoh lah, Mom. Kau nak tarik kan? Makan kau tarik. Eh, demam aku esok eh. Mam, sini bodoh. Ui, babi power bodoh dia. Ke kiri sikit. Mana pas? Tengok tu. Uyuh gila babi. Bus korang. Dia dah naik ke? Bodoh. Tak tahu. Dia tak naik lagi. Bus macam sial tu. Kawan seorang kat A. Boost Meister. Oh, akan. What the fuck, bang? Dia datang ni belakang macam B wey. Ada tau, stand back. Oh, akan. Stand back ada Betul lah, aku boleh mati lah. Aduh. Ah, tu.
bang tengok bang. Satu lawan tiga, tak boleh clutch tak tahu lah. Aduh. Boleh clutch? Ah. Mami lah korang terung. Oh. Aku dah tak betul lah ni. Mam, tak payah smoke sandbag tu. Kita push depan. Buk tadi, mam. Mesti macam tadi tu. Di, kau jangan mati. Okay. Kau main-main eh, kau main-main eh. Macam tadi eh? Ah, macam tadi. Jangan smoke sandbag. Kita push. Okay. Kita dah ke depan pun smoke. Ya okay, ada lah. Flash. What the fuck ni? Asal aku pula. Tuh, fuck aku mati. Tak dapat nak boost. Jaga je, ada je. Kat mana bodoh? Kat atas. Oh, aku flash. Tau. Blinded sial. Tak nak lawan macam tu. Aku dah kena banyak kali. Baliklah apa dia. Incendiary out. Hey, tu counter tu ada lah. Kau selapa eh. Saya rendah. Belum. Ah, detail. Nampak dia takut lah. Wah, makan! Saya kena kan aku. Flash PD. No, go toilet. Okay. Buat tegur, sir. Keluar, kita gangster. Apa takut? Korang? Dalam toilet, eh? Tak balik saya tu? Belum. Eh, tengok long, tengok long. Wait, try. Tengok long. Aku dah cakap tengok long. Tolong dia cepat mam, dekat truck. Aduh, bunuh. One. Lo. Dia dah low gila ah. 1v1. Plan kat mana? Aku dia plan tak... open untuk kau. Aku plan untuk kau, toilet. Oh, selamba. Lagi sekali. Again. Bareta. Aku cover fire. Cover fire. Saya connector weh. Tengok belakang. Tengok long. Aku gila. Banting. Long. Long. Pilih. Makan kau. Bareta. Cover fire. Long rider. We all sleepy. Hey, salah jalan. Who said? Cover fire. Toilet check belah kiri sekali ya. Dah, tak ada.
ada. Eh, long ada, long ada. Tak ada. Eh, lori, lori, lori. Oh. Eh, long weh. Ah, makan. Tetap, mam. Makan. Ji, lagu ji, lagu ji. Yeah. Habislah semua dah kena penyakit tadi. Semua dah kena penyakit Terminator. Close your eyes. Sama tau, sama tau. Same, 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 same. All the way. Bagi tahu kan, kita ramai-ramai nak datang sini. Go! Oh. Long apa? Hey! Ah, bega apa dia? Lori, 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 lori. Truck, truck, kiri kanan. Kanan tu. Oh. Oh. Headshot pakai. Tak, weh, tak, tak mati lagi, truck tak mati lagi. Ayuh, mati. Aku dah cakap truck. One bang, one truck. Bang, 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 bang. Tum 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 tum. Tum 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 tum. It's working, guys. Apa boring sial. Aku nak buat benda ni sebab aku nak pergi laju sisi base kau. Aku nak juice. Kita datang. Ah, mati. Kau nak lawan apa bodoh? Sakit side satu, side satu, side satu. Side ada seorang. Dekat side ada. Down. Patut, down. Eh, dah lasuk, dah lasuk. Dah lasuk, weh. Aku tak tahu tu kawan-kawan ke siapa nanti. Bang. Behind the whatever. Kau ada no bang ah? Ya, bang. Aku tum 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 tum. Aduh, it's working, it's working. Kalau dia tak, kalau dia pergi gigi open. Aduh. Okay, kita acah bila. Weh, nampak aku, nampak, nampak. Weh, ada. Mati orang. Ada dua. Apa benda tu? Mana saya hilang semua? Ada dua stack tu tadi. Asal semua hilang? Mana pergi ni? Semua? pakai shotgun boleh? Kita tak pakai shotgun? Pirate 120. Eh, boleh 120. Eh, kalau dia smoke kan, nade kat smoke tu. Oh, tak boleh lah. Slow, slow. Ada nade, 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 nade. Nade, nade, nade. Long, pergi long, pergi long. Bakang. Eh, toilet, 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 toilet. Nice lah. One B, one B. Apa benda biji buat kat B? Aku bunuh seorang tu tadi. Plan, no, plan, eh, plan bank side, mam, mam. Lah, plan belakang, plan belakang. Ha, plan tu. Depan lah, sikit. Ha. Depan, depan. Ha, tu. Ha.
Dekat bawah, dekat bawah, dekat bawah. Kau ilat eh, jangan lagi sebab plan site kau, kau ilat eh. Haa, ah. Makan. Aduh. Terminator for the win. Sup Supreme, Sup Supreme. Sup Supreme. Sup Supreme. Sup Supreme. Sup Supreme. Sup mati yang bodoh macam gini. Okay, ciao. Good game. Good game. Have fun. User disconnected from your channel.